Lebih 188,000 transaksi harta tanah bernilai RM84 bilion dicatatkan pada separuh pertama tahun 2022 dan ia menunjukkan peningkatan lebih 30% daripada segi bilangan serta nilai transaksi berbanding tempoh masa sama tahun 2021, kata Timbalan Menteri Kewangan Datuk Muhammad Shahar Abdullah. Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin berkata, minyak sawit Malaysia semakin mendapat pengiktirafan apabila berjaya menembusi tiga negara yang tidak pernah mengimport minyak sawit Malaysia, iaitu Estonia, Republik Czech dan Hungary. Rakaman wajah menerusi kamera litar tertutup CCTV membawa kepada intipan dan penangkapan dua lelaki yang aktif memeras ugut dan menyimbah cat melalui sindiket Along Cyber yang bergerak aktif di tiga daerah di Kedah. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.